ada orang-orang mengatakan bahawa pahang pahang pun akan tumbang sekarang ini kita dok kecoh isu DAP UMNO dekat federal rupanya negeri tumbang tuan -tuan. dekat pahang DAP ada lebih kurang berapa 7-8 PH lah 7-8 kerusi di pahang kalau tersilap saya sorry saya tak ada komputer depan saya nak check tapi dia ada berapa kerusi lah saya kalau tak silap saya uh, PN 17 BN 17 ok so 17-17 PH lah yang menjadikan kerajaan di uh, di pahang itu adalah kerajaan Madani Barisan Nasional. Tanpa pakatan harapan uh, BN memang tumbang. Kalau katalah PH pergi menyokong PN, PN jadi kerajaan tuan-tuan. So ada ada ialah disebabkan oleh apa yang berlaku kepada Najib. Dia macam nilah. Bila DAP Yeo Bin Yi Ye, uh, menyatakan sokongan ataupun menyatakan kegembiraan kerana Najib telah tidak berjaya diletakkan di dalam penjara. UMNO marah UMNO marah ok UMNO marah saya tak ada masalah tu kan itu biasa UMNO marah DAP itu biasa DAP nak celebrate terhadap penangkapan Najib itu biasa yang luar biasa tiba-tiba ada orang fikir ah, marah DAP <laughs> yang tu luar biasa marah DAP kenapa DAP nak buat sambutan macam tu itu adalah UMNO mereka bersedih dan sebagainya eh itu adalah penyangak dan penyamun lah Najib tu penyangak dan penyamun dan perompak of course lah penyokong-penyokong dia akan kata oh kita sedih tak apalah penyokong dia sedih tak ada masalah tetapi kalau DAP marah tak ada masalah kita ni sebagai orang PKR bila kita tengok DAP apa uh, kata DAP kena marah macam tu kita pun kata oh UMNO adalah betul DAP adalah salah tak patut kamu bergembira di atas kesukaran dan kesusahan orang lain tuan-tuan susah najib tu sebab apa? susah najib tu sebab apa tuan-tuan? adakah susah dia sebab dia kena fitnah? adakah susah dia sebab dia kena tindas? adakah susah dia sebab uh, dia telah di apa? disalah uh, disalah apa orang kata ialah mistrial mis misjudge uh, dia pembicaraan itu tidak adil terhadap dia ataupun kesalahan dia itu kerana dia merompak dia rakyat kena dia ambil 40 lebih juta ringgit masuk dalam akaun peribadi dia sendiri kan jadi bila di kata tuan-tuan eh, pertama kali bila pengampunan diraja terhadap 6 kes Najib eh, 12 tahun jadi 6 tahun 210 juta jadi jadi 50 juta benda itu sudah cukup menjadi tamparan kepada DAP tau DAP memang kena tamparan teruk masa tu daripada pengundi-pengundi dia macam mana kami dulu sokong kamu sokong PKR nak supaya kita tangkap Najib sekarang ini boleh pula kita bagi diskaun kepada hukuman dia itu pun dah satu tamparan so bila uh, apa orang kata tidak diletakkan di dalam penjara tidak dibuat tahanan rumah jadi DAP kata ini adalah satu kemenangan kepada rakyat which is true kan which is true ini adalah satu kemenangan kepada rakyat kerana apa tuan-tuan dia simple macam ni lah seolah-olah kita dalam dalam negara kita ada dua undang-undang kalau untuk rakyat kita kena hukum penjara make sure dia terseksa make sure dia hidup melarat make sure dia sengsara Ustaz Wanji apa yang dia buat masuk penjara hampir gila tu kan tetapi kalau orang tu orang kaya orang besar orang berpangkat mungkin bekas Perdana Menteri oh yang ni kita kena layan elok-elok walaupun dia buat kesalahan oh okay, kita boleh kesalahan orang kaya tak sama dengan kesalahan orang miskin sebab itu masa saya belajar dahulu tuan-tuan kenapa kita ada penjara kenapa kita tak semua denda sebab kalau semua denda yang dalam penjara itu yang yang akan kalau maksudnya kalau tak bayar denda akan masuk penjara itu sahaja maka yang dalam penjara itu semua orang miskin orang kaya tak akan masuk penjara sebab orang kaya boleh bayar denda orang miskin tak boleh bayar denda maka mereka kena penjara jadi sebab itu kita ada penjara sahaja tanpa denda. Ada orang tanya saya, kenapa is kita kita denda je lah, tak payahlah penjara-penjara ni. Kita denda je, ha? siapa yang tak boleh bayar denda masuk penjara. Saya kata kalau macam tu, yang dalam penjara tu semua orang miskin. Orang kaya semua. Buatlah kesalahan, yang penting kita bayar. Bunuh orang, bayar je. Ah, ha, kita rompak, ah, tak apa, kita bayar je. Rompak 10 juta, denda 3 juta. Tak apalah, ada bayar lagi 7 juta. <laughs> kan? Ah, ha, macam tu. Jadi, sebab itu kita kata, kalau kita nak really be fair, betul-betul nak berlaku adil dalam perkara sebegini, sebenarnya kita kena betul-betul adil lah. Kan? Kepesalah adalah pesalah. Kalau dia bersalah, maka hukum dia sewaktu dengan dia dengan betul. So, itu dia kata, kalau sekiranya dia minta pengampunan, minta pengampunan betul-betul lah. Minta lah pengampunan betul-betul. Kenapa? Kenapa nak kena tahanan rumah pula? Okey. Itu cerita lain lah. Okey. Nah, no, banyak pula cerita yang tanah rumah ni kan. Disebabkan oleh itu, DAP dan AMNO pun bergolak. Gaduh, gaduh, bergaduh, gaduh Sekarang ini di Pahang dia kata, okey, DAP kata apa? Boleh tak DAP tarik sokongan sokong Tuan Ibrahim Tuan Man jadi menteri besar? Boleh? Okey, boleh kita sokong PN jadi menteri besar. Dipanggil uh, Sultan Pahang pun panggil AMNO berbincang hari itu uh, semalam atau hari lepas, semalam kan. Tentang tentang bawa perkara tak tahulah perbincangan tu tentang apa tapi ada satu lagi possibility akhirnya UMNO bergabung dengan PAS dipaham untuk membentuk kerajaan boleh? boleh menteri besar siapa? kekalah menteri besar yang sedia ada tapi PAS boleh diman? boleh? <coughs> ha, PAS boleh diman? boleh? Kan? Ha, sebab kerana yang penting tidak ada DAP kan saya dah kata masin mulut suara ini kan ha, UMNO PAS dia akan bergabung yang penting tak ada DAP ini mudah je tuan-tuan allergicnya -tuan. DAP eh sorry Elegicnya UMNO pada siapa? pada DAP allergic yang pas pada siapa? pada DAP kan eh, mereka lebih allergic kepada DAP daripada mereka allergic terhadap rasuah kalau diantara rasuah dengan DAP DAP tu lagi hina berbanding dengan rasuah sebab itu mereka lebih suka ambil rasuah daripada nak bekerjasama dengan DAP jadi daripada itu berlaku lebih baik dia kata apa kata kita bergabung UMNO dan Barisan Nasional dan juga PAS Tuan-tuan, is there a possibility tiba-tiba satu hari nanti DAP kata tak apalah kita keluar daripada PKR daripada Pakatan Harapan kita gabung dengan Rafizi What do you think will happen? Uh, apa kata akan berlaku? Uh, jangan mudah terlena dalam belitan ular Betul? Ingat? Ingat kata-kata saya? Ah, kan? Uh, ingat kata-kata saya? Jangan pernah terlena dalam belitan ular DAP keluar Yalah, UMNO tak nak PAS tak nak PKR tersepit lepas tu DAP pun tahu dia bersama dengan PKR tak boleh dah dia keluar dia jumpa Rafizi Rafizi macam ni lah kau tak payah masuk DAP kau buat parti sendiri kita gabung agak-agak lah langgaran macam tu macam mana siapa yang akan rugi so dia paham sekarang ini dia ada kemungkinan itu di perlis pula di cerita lain dia sampai sekarang tak ada lagi pembubaran Dewan Undangan Negeri Perlis kerana Menteri Besar masuk hospital. <laughs> saya tak tahulah betul-betul masuk hospital sebab terkejut ke apa ke ataupun dia itu delay taktik. Kita tak tahulah tak boleh nak kata apa lah kan. Kita doakan yang baik-baik lah untuk dia. Tapi dia masuk hospital tersebut menyebabkan beliau tidak boleh dipanggil untuk menjawab sama ada dia saya saya nampak more kepada delay taktik lah tapi mungkin dia sakit kita terimalah eh tapi saya nampak delay kenapa delay taktik tuan-tuan immediately lepas dia masuk hospital 3 orang ahli Dewan Undangan Negeri PAS telah dipecat dia ada lapan yang menyokong rupanya Pakatan Harapan kekal untuk menyokong uh, kekal untuk menyokong Menteri Besar sekarang eh? iaitu YB Khan dia seorang je dia ada 15 kursi di, di Dun di Dun Perlis ni ada 15 kerusi 14 milik Perikatan Nasional 1 PH PKR Wayabigan So Wayabigan ni adalah ketua pembangkang Dan dia seorang je dalam tu Okay takpe So 14 ni pula 8 telah menyatakan ketidak sokongan 7 masih lagi menyokong So daripada 8 ni 3 orang PAS So 3 PAS ni telah dipecat Soalannya adakah dia dikira telah Uh, keluar parti ataupun lompat parti maka kena berlaku PRK jawapannya tidak kerana dia dipecat bukannya dia dipecat bukannya dia lompat parti kalau dia lompat parti itu tak tahulah undang-undang ni -undang perlis membenarkan lompat parti atau tidak tetapi dia dipecat walaupun ada undang-undang lompat parti dia pecat tidak menjadikan seseorang itu dikira sebagai lompat parti jadi tidak ada PRK so bila tidak ada PRK bila lapan mengatakan tidak persetujuan So bila pergi kepada SB sampai ke uh, apa Raja Perlis sepatutnya kerajaan sudah tumbang. So menteri besar ada dua option. Option pertama dia serahkan kembali kepada yang, uh, Raja Perlis kepada Sultan Perlis Raja Perlis Raja Perlis then decide menteri besar baru atau dia boleh declare dia jumpa menteri, uh, Raja Perlis mengatakan kita declare pilihan raya. Boleh? So dia ada dua option dia boleh buat kan so another option is daripada 8 tu tiba-tiba tukar seorang salah seorang tu you know itu, itu cerita lain lah tetapi itu boleh berlaku kan tetapi itu boleh berlaku so di Perlis ni kita dok cerita amno PKR PH rupanya PAS yang tumbang kan <laughs> kita dok cerita negeri lain ni rupanya PAS yang tumbang kan uh, di, jadi dalam keadaan itu um, PAS sekarang ini dia menghadapi dilema terutama di negeri-negeri yang okay, negeri macam Terengganu dia mana besar tak ada masalah lah tetapi di negeri yang dia 50-50 macam di Pahang Pahang UMNO PAS ni mungkin bergabung so akhirnya di Perlis itu juga boleh berlaku dan di mana UMNO PAS juga boleh bergabung kerana bersatukan saya kata tadi tu bersatu mesti keluar bersatu mesti dikeluarkan so Oh, masih betul Mulut aku Saya kata itu kan Pas tak Maksudnya pas bersatu Akan pecah UMNO Medani ni akan pecah So pas akan bergabung dengan UMNO Atau BN Dia akan jadi satu Bersatu dia akan keluarkan Perlis sudah menjadi satu contoh yang baik sekarang ini. Paham akan menjadi satu contoh Perlis akan Menjadi contoh yang baik So bayangkan Di belajar utara dan pantai timur Pas ambil alih Faham, dia boleh kongsi dengan BN. Empat di bahagian bawah daripada Negeri Sembilan, Melaka, Johor, Perak akan dipegang oleh Barisan Nasional. Maka, cukuplah mereka untuk membentuk kerajaan persekutuan. Uh, kan? Uh, maka, cukuplah mereka membentuk kerajaan persekutuan.